إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم الكرام وأصحابه الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ayat berapa ni? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وَلَقَدْ كُنْتُمْ تَمَنَّوْنَ الْمَوْتَ مِنْ قَبْلِ أَنْ تَلْقَوْهُ فَقَدْ رَأَيْتُمُوهُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. Sungguh kamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ingin menyingkap rahsia-rahsia tauhid, yang benar-benar mengharapkan mati yang bisa, yang boleh menghantarkan ke tingkatan ainul yakin dan haqqul yakin pada saat kamu masih berada di tahap ilmu yakin, dengan segera kerana rindu dan mendambakan kenyamanan ketafsiran dia. Maka sungguhnya kamu tamannauna, kamu mencita-citakan akan kematian sebelum datang. Maka di sini sebabkan apa? Kerinduan. Itu bagi tafsir ahli hakikat. Makna untuk sampai itu kena mati. Maka mati kan ada dua, satu dipanggil mati hissiyah, satu lagi dipanggil mati ma'nawiyah. Maka mati ma'nawiyah ini yang diusahakan. Adapun mati hissiyah itu tak payah diusahakan. Itu benda yang sudah digezekkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, tidak ada siapa yang boleh menentukan akan perkara tersebut, melainkan itu adalah semata-mata ketetapan dalam rahsia Allah Subhanahu wa taala yang tidak diketahui melainkan dia. Adapun mati yang dimaksudkan sufi adalah matikan nafsu. Matikan nafsu kita, matikan pandangan kepada nafsu kita, barulah akan terbuka makrifat kita dengan Allah Ta'ala dengan sebenarnya. Min qablu an talqahu faqad ra'aitumuhu, sebelum kamu menghadapinya, sekarang sungguh kamu telah melihatnya saat tanda-tanda ketauhidan tampak, bayangan fana melintas, dan kepastian qada berpendar yang menyebabkan hancurnya selainnya secara mutlak. Bila terbuka saja, maknanya akan berlakulah kelenyapan. Dia panggil panak bayangan yang melintas, bayangan fana melintas. Ya, ini menutup akan segala kepalsuan. Ya, kefanakan ambil berlaku je, dia menutup segala kepalsuan wujud selain daripada Allah Ta'ala. Wujud Tuhan wujud yang sebenar, wujud yang hakiki, wujud yang mutlak. Adapun wujud selain Allah, kerana makhluk termasuk kita ni wujud yang tidak mutlak, dia panggil apa? Muqayyad. Apa benda muqayyad? Wujud yang diikat. Wujudan semua makhluk terikat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka wujud ni tidak dipandang,
Sebab unak sufi dia pandang satu je wujud yang sebenar. Dia ada orang ilmu sesat pula, dia tiru kalam sufi. Ya, kalam sufi maksud wujud tu wujud mutlak. Dia pergi bantai wujud yang ada di sini. La mawjud illallah. Tiada wujud, mana wujud yang mutlak, melainkan Tuhan je. Dia pergi bantainya wujud umum, wujud yang muqayyad. Dia kata dah dia mengaku di Tuhan lah. Tiada yang wujud melainkan Allah. Yang wujud semua dia pun dia lah, dia dia lah. Dia kata habis makhluk ni pula dia kata Tuhan. Dia pun mengaku Tuhan. Tu kafir dan sesat. Kita nak tanya, kalau dia kata tiada mawujud melainkan Allah, mawujud mana? Wujud yang mana dimaksudkan oleh Sufiah? Wujud yang dikatakan tak ada melainkan wujud dia tadi, wujud yang mana? Bukan wujud yang ada nampak mata kepala ni. Wujud yang sebenar-benar wujud mutlak dia je lah, tunggal. Wujud lain semua muqayyad, diikat, itu tak pakai. Kelompok Sufi tak pandang wujud yang terikat, dia pandang wujud yang mengikat. Siapa yang mengikat? Huwallahu ta'ala. Dia ikat segala-galanya. Wujud ada kita, ya, umur kita, ya, sihat sakit kita semua dalam ikatan Allah Ta'ala. Dah siap. Tu, wujud tu yang sebenar wujud dia je. Sebab dia tidak terikat, dia terlepas daripada ikatan. Sebab dia wujud dia adalah asliyun, wujud yang asal. Wujud kita arid, baru datang. Ya, baru datang wujud kita sebab kita ada tarikh apa? Tarikh lahir tu kan. Tarikh lahir tu nanti kita baru datang. Sebelum ni tak ada. Ya, kita ada mulai tahun 60, tahun 40, tahun 30, tahun 80 kan, tahun 90 baru ada. Lepas sebelum tu tak ada. Jadi wujud kita baru datang. Bila baru datang, siapa yang urus? Dia lah. Wujud yang asli mengurus wujud yang arid. Itu dia. Allah. Wa antum tanzurun, dan kamu wahai orang-orang yang mengharap sampai ke syurga zat, mana ke syurga makrifat akan zat Allah Ta'ala yang paling tinggi. Diibaratkan syurga, dia panggil jannatul muajjalah. Sebab barang siapa dibukakan makrifat hakikat sebenarnya, ya, dan dia asyik lazat dengan memandang ketunggalan zat Allah Ta'ala, maka terhapus yang lain. Itulah nikmat paling besar. Bila dia Swiss dia terpadamnya pandangan zat yang lain, terang memandang zat yang wajib wujud, yang laisa kamitslihi syai'. Itu kelazatan dia. Maka itu dia panggil syurga yang disegerakan oleh Allah Ta'ala. Sebab syurga tempat berlazat, maka tidak ada lazat paling hebat dalam dunia bila melainkan terbuka hati dia dengan Allah Ta'ala. Itu kunci dia. Sebab manusia tertipu dalam mencari kelazatan yang tidak hakiki, kelazatan yang akan musnah. Sebab tu Nabi Ibrahim kata la uhibbul afilin, aku tak minat benda yang hilang. Ya, maka benda yang hilang dia semua makhluk akan hilang. Yang tak hilang dia seorang, dia tunggal. Wa antum tanzurun, mana menyaksikan, ya, lamban dan tertipu ni tanya. Allah. Mana tertipu daya manusia dengan mengalihkan pandangan dia kepada makhluk. Dia alihkan pandangan kepada makhluk, dia rasa dia nampak kudrat makhluk, iradat makhluk, sifat makhluk, wujud makhluk. Habis orang sepandang sebenar wujud dia, sifat dia tadi yang sebenar. Habis. Dan ketahuilah wahai orang-orang yang menginginkan bimbingan, ya, nakkan pimpinan yang sebenar, maka wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul. Dan ketahuilah wahai orang-orang yang menginginkan bimbingan, maka wama Muhammadun illa rasul, tidak adalah Nabi besar kita Muhammad SAW melainkan ialah utusan Allah Ta'ala, pilihan teragung. Muhammad SAW hanya seorang rasul di antara para rasul yang memberimu petunjuk ke tauhid zat. Syekh Abdul Qadir Jalani dia fokus situ je. Tauhid zat mana apa? Kemuncak nikmat paling besar. Tauhid asma, sifat, asma, af'al, kemuncak dia zat.
iaitu yang tunggal dia saja. Tauhid mana apa? Menunggalkan. Wahada yuwahidu tauhidan atau fa'ala yufa'ilu taf'il, mana mengesakan dalam memandang wujud yang hakiki. Mana zat, bila zat dengan sendiri masuk sifat masuk asma, semua masuk. Sebab tiap zat ia tasif, bersifat, dan sifat itu menunjukkan lambang, ya. Zat qadir, bila qadir ditunjuk apa? Qudrah. Qadir mana zatun muttasif bil qudrah, ya. Muridun, mana apa murid? Zat muttasif bil iradah. Alim, mana zat muttasif bil ilmi, mana zat yang bersifat dengan ilmu. Maka alim itu dipanggil ismun minal asma. Maka isim menunjuk pada musamma zat. Bila zat diwatasif, dia masuk habis sekali. Lepas tu bila zikir ismu zat tu paling besar, Allah, dia masuk habis semua ini, ya. Dia masuk sifat af'al semua masuk dalam. Bahawa Allah ialah nama zat yang wajib rujuk. Dia menunjuk kepada zat yang bersifat ketuhanan, termasuk sifat tadi, nama tadi. Allah. Jadi Nabi besar kita Muhammad SAW ialah Rasul di antara para Rasul yang diutus oleh Allah Ta'ala, memberi petunjuk kepada mentauhidkan Allah Ta'ala dan mengingatkanmu pada jalannya, yang mana qad khalat, sesungguhnya telah terlalulah ataupun telah lewat, melewati, mana melalui min qablih, sebelumnya, sebelum baginda SAW, yakni sebelum munculnya baginda SAW, apa dia? Rusul, jama' daripada rasulun, rusul, mana segala rasul-rasul, beberapa rasul-rasul yang menunjukkan kepadanya, ya, kepada Allah Ta'ala seperti beliau, seperti baginda SAW juga. Mereka mengingatkan kepada jalan-jalan Allah Ta'ala, ya, dalam lingkup tauhid sifat dan tauhid perbuatan. Semua para rasul mengenalkan manusia kepada Allah, mengenal melalui apa? Awsaf, sifat-sifat dia, ya. Bila sifat, kenallah perbuatan dia, ya, mentauhidkan dalam perbuatan, ya. Contoh terdekat di kita sendiri, wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah Ta'ala yang menjadikan kamu dan perbuatan. Dia khaliq, yang mana yang bersifat dengan maknanya menjadikan. Allah. Tiada lain bagi Nabi kita, Nabi besar kita Muhammad SAW dan para Rasul lainnya, kecuali tabligh, mana menyampaikan ajaran, ya. Dia menyampaikan. Ada pun yang membuka ialah Ta'ala. Dan tanbih, mana pun memberikan peringatan, mengingatkan pada kebenaran. Itu sifat segala para rasul, terutama Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Ada pun masukkan hidayat dalam qalbi, itu tak ada, tugas itu mutlak hak Allah Ta'ala, ya. Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Kau tidak boleh memberi hidayat, memasukkan hidayat ke dalam orang hati orang yang kau kendaki, yang kau kasihi, kecuali Allah Ta'ala memasukkan pada orang yang ia kehendaki. Mana siapa yang masuk dalam taksisul iradah untuk mendapat hidayat, dapatlah dia, walaupun dia dipelihara oleh Fir'aun, ya. Fir'aun pelihara dia, akhirnya jadi Nabi lagi Rasul, Nabi Musa alaihissalam, ya. Jadi Musa Samiri pula malaikat pelihara dia, akhirnya dia jadi kafir. Musa, tuan-tuan kawan, dalam agama Hindu kan, katanya ada Musa tak? Dia ada Musa tak? Tu Musa Samiri yang buat datuk, yang buat patung, tu Musa Samiri. Padahal dia Jibril, dia malaikat kawal dia. Itu sebab maknanya masalah petunjuk, hidayah muwassilah, hidayah yang menyampaikan kepada iman, itu milik mutlak Tuhan saja. Nabi pun tak ada itu. Nabi ada hanya hidayatul tariq, menunjuk jalan, yakni jalan yang baik, yakni jalan yang sebaliknya, memimpin. Adapun masukkan iman itu tidak ada melainkan Tuhan saja. Dia saja yang memberi. Maka hendaklah kamu sedar dan mencapai makam tahqiq dan yakin, serta berpaling daripada taklid,
serta menduga-duga. Mana paling daripada bertaklid. Tu. Iman taklid tak kuat. Di iman mesti ada ya, yakin. Ikut-ikut tak ada. Sebab iman dia nak di sini ialah pemandangan keyakinan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan jangan ada menduga-duga. Tu waham gini-gini. Itu dugaan. Seolah-olah kita rasa macam makhluk boleh menentu, makhluk boleh itu boleh ini, itu semua dia panggil dugaan palsu, wahmun. Maqadaka syai'un misl waham. Tidak ada satu benda yang menarik kamu sampai waham. Perasan, padahal tak ada hakikat. Perasan seolah makhluk boleh memberi, seolah makhluk boleh menyekat, itu waham. Ya, memberi itu nama dia al-mu'ti. Yang menyekat pun nama dia juga al-mani'. Semua dia punya. Pada hakikat ni. Apakah kamu percaya dan meminta petunjuk kepadanya saat hidupnya? Ya, wahai orang-orang yang menginginkan bimbingan. Apa immata au qutilan qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'ah wa sayajzillahu syakirin. Artinya apakah jika dia wafat atau dibunuh? Ya, itulah Nabi besar kita SAW. Kalian berbalik ke belakang menjadi murtad dan tidak mencapai tauhid. Siapa yang berbalik ke belakang di antara kalian sebelum mencapai tujuan, maka ia tidak akan mendatangkan mudarat kepada Allah Ta'ala sedikit pun. Tidak mengurangi atau menambah kekuasaannya, sebab dia berada di singgasananya sebagaimana adanya, tanpa ada penggantian, perubahan, dan ia hanya membahayakan dirinya sendiri kerana ia tidak mencapai tujuannya, dan kerananya diturunkan dari darajat orang-orang yang bersyukur. Dan ketahuilah wahai orang-orang yang beriman, berkat belas kasihannya maka Allah akan memberikan balasan dengan balasan yang indah dan kebaikan yang banyak kepada orang-orang yang bersyukur di antara kalian. Jadi mereka yang menggunakan seluruh kekuatan dan anggota badannya sesuai fungsi penciptaan dia, dan sabar atas semua kejadian yang menimpanya di jalan Allah Ta'ala, mengorbankan segala untuk meninggikan kalimat tauhid dan berhadap bisa mencapai kemurnian, tajrid dan tafrid. Jadi ayat ini yang dibacakan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq kepada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu bila berlaku kewafatan Rasulullah SAW. Sayyidina Umar menyatakan, siapa istihar menyebut kata Rasulullah wafat, aku pancung dia. Ya, itu kuatnya kasih Sayyidina Umar kepada baginda Rasulullah. Ya, berita kewafatan tu, tak bunyi mulut dia istihar aja aku kerat dia. Maka Sayyidina Abu Bakar datang jumpa dia, bacakan ayat ini, afa imma ta'au qutilan qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibai falan yadurrallaha syai'ah wa sayajzillahu syakirin. Sayyidina Umar naslu. Ya. Maknanya Nabi Rasul pun wafat juga ya. Tapi nak ceritakan lampau kasihnya sahabat tu, zaman Sayyidina Umar dan Abu Bakar pada baginda, dia tak mau dengar itu. Orang kata wafat, aku kerat leher kan. Ya. Itu menunjukkan apa tu? Ya, bukan dia tolak hukum Tuhan, tak. Kuatnya kasih para sahabat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, terlampau hebat. Kita tak boleh berpisah maknanya. Allah.
Sayajzillahu syakirin. Allah Ta'ala akan memberi balasan kepada yang indah dan kebaikan yang banyak kepada orang yang bersyukur antara kalian. Siapa dia? Mereka yang mengguna seluruh kekuatan itu. Mana syukur? Tasarruf ma an'amallahu ila ta'atih. Dia mengguna pakai nikmat Tuhan ke menjurus kepada membina ketaatan. Ya, semua yang Tuhan beri kat kita ni kita guna pada taat. Jangan buat maksiat. Kalau kita guna nikmat yang Tuhan beri maksiat, mana kita kufur nikmat dia. Ya, mengguna pakai itu syukur. Kita guna pakai mata, telinga dan anggota tujuh. Dan begitulah harta benda, kekayaan, kesenangan, apa saja kurniaan dia. Ya, kita bawa dia kepada mentaati perintah Tuhan. Itu dipanggil syukur. Ya, terutama sekali apa? Qalbi, itu paling besar. Kurniaan Tuhan qalbi. Maka qalbi itu baitur Rabb, rumah Tuhan. Maksud dia untuk kita urusan dengan dia sentiasa dikawal, jangan dilupa, diingat, jangan dilupa. Itu maknanya. Dihadapkan dia, jangan dia membelakangkan Tuhan. Ya, dikenal dia akan Tuhan sebenar kenal, jangan dijahil akan Tuhan. Itu qalbi itu besar. Dia mempunyai kelayakan untuk mendapat pancaran tajalli makrifat daripada Allah Ta'ala. Sesuai dengan fungsi penciptaan dia. Mana kaki adalah layak sebenarnya untuk menapak di dalam riyadul jannah. Maka jangan kotorkan dia. Dengan sebab dia besok kena menapak dalam bara neraka pula. Mata layak melihat nikmat paling besar, zat Allah yang laisa kamitslihi syai'. Maka jangan kotorkan dia dengan di dunia melihat mungkar bermaksiat. Ya, begitu jugalah ya, segala anggota yang lain. Tangan mencapai nikmat syurga dan merasa mulut semua sekali. Maka jangan dikotorkan. Sebab kotor tak layak dengan syurga. Innahu man yatir rabba mujriman faliannahu jahannam. Siapa yang balik menghadap Tuhan dalam keadaan kotor dengan maksiat, maka neraka jahannam akan sambut dia. Itu maknanya, bersihkan diri. Dan sabar atas kejadian yang menimpa. Apa saja qada Tuhan atas kita, kita kena sabar. Redha tu lagi tinggi lah. Terutama benda yang menggegarkan akan kalbi kita dalam ujian yang berbagai. Dia mengorbankan segala apa yang untuk meninggikan kalimah Allah Ta'ala, kalimah tauhid. Korban apa saja. Kita kena tanya diri kita, apa pengorbanan kita terhadap agama Allah. Gitu. Ya, kalau kita tak berkorban kepada Allah Ta'ala, takut agama kita terkorban. Terkorban dalam diri kita. Kalau kita tak rasa besar. Hari ni tengok orang hina Islam sampai nama Allah main-main pun dia tak boleh ambil tindakan besar. Tak tahulah, semua dah kata nampak semangat kan, akan mengambil tindakan tegas. Tu tengok apa tindakan yang ambil. Ya, apa tindakan, tengok ada apa tu. Mudah-mudahan apa yang nyatakan benar-benar berlaku, kena diambil tindakan tuan tu. Tu kurang hajar biadab sangat. Dia kan menghina Tuhan kan. Tak ada arti lagi lah kalau orang tak pertahankan kuasa yang ada, apa lagi guna kalau tangkap je lah kan. Tutup je kilam tu semua tu, biar dia rasa kurang hajar. Dia terlampau berat hari ni kan. Dia dah biadab. Allah. Dan berharap bisa mencapai kemurnian tajrid. Apa tajrid? Menunggalkan diri dengan Tuhan. Itu juga tafrid. Tajrid wa tafrid. Allah. Menunggal dan mengasingkan diri dia. Mana kalbi dia sentiasa ma'allah. Kun ma'allah. Baulah tarallaha ma'ak. Ya, kun ma'allah. Kamu sentiasa duduk dalam makam ma'iyah. Muraqabah ma'iyah. Sentiasa wallah wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Merasakan benda ni. Baulah tarallaha ma'ak. Tuhan hadiahkan tarallaha. Engkau melihat akan Allah ma'ak, sentiasa dengan kamu. Mana kita akan merasakan satu nikmat besar, pembukaan hijab dari Allah Ta'ala. Dan selama ni tak perasan Tuhan sentiasa dia. Bila Tuhan buka kan, tu nikmat paling besar. Sebab dia suruh kita sampai kepada puasa yang paling tinggi hakikat dia, mempuasakan ingatan. Bila ingatan dia sentiasa difokuskan, ditahan daripada yang lain, maka dia akan menuju ke arah tajrid wa tafrid. Iaitu menunggalkan pandangan hanya pada dia, pandang sifat asma zat dia dalam kalbi kita, bernikmat menjasad kita di alam mulki,
rohani dia di alam lain, di alam makrifat dengan Tuhan yang disebut dengan alam barut, lahud dan sebagainya. Habis. Itu nikmat paling besar bila dibuka insan dengan Tuhannya. Allah. Kemudian wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah kitaban muajjalah wa man yurid sawabad dunya nu'tihi minha wa man yurid sawabal akhirah nu'tihi minha wa sanajzi syakirin. Kemudian qala ta'ala wa ma kana li nafsin ila akhir ayat. Sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim.